Pasangan suami isteri dihadapkan ke Mahkamah Seksyen di Seremban pada Rabu atas 6 dan 4 pertuduhan memiliki 10,000 unit ubat batuk dengan menyalahgunakan cap dagang jenama dan Ibham tahun lalu. Terdakwa James Oi Jo Beng berusia 41 tahun dan Cheong Yin Yen 39 tahun bagaimanapun mengaku tidak bersalah atas semua pertuduhan bagi kapasiti individu, pengarah dan wakil syarikat di hadapan Hakim Mazmi Nawi. Kesalahan itu dilakukan pada 15 Disember 2023, kira-kira jam 12.50 tengah hari di Jalan Perindustrian Mantin 2, kawasan Perindustrian Ringan Batu Lapan, Mantin dekat Nilai. Perikutan itu mereka melakukan suatu kesalahan di bawah Seksyen 102/1/C Akta 815. Mahkamah kemudiannya membenarkan jaminan RM30,000 bagi semua pertuduhan terhadap setiap tertuduh dengan seorang penjamin dan sebutan semula kes 19 Jun depan.